Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sekarang berada di Pekan Rengit di kawasan Pasar Pagi pada hari Mat. Sahabat asnya di Pekan Rengit kongsikan maklumat-maklumat Pasar Pagi. Tinjau-tinjau. Tinjau di Pasar Rengit, sahabat like, subscribe dan share. Okey, jom. Sayur segar. Sotong raja. Abang video. YouTube eh. YouTube. Kongsi-kongsi eh. Teh hijau eh. Teh hijau. Satu cup tu RM1 eh. Kalau besar 5, 3 eh. Teh ais cincau. Oh. Ayam baru goreng. Rasi eh. RM9. Oh, RM9 eh. Tutup. Ha. Kejap lagi pukul 11.12. Oh, tutup eh. Okey, bos. Okey. Okey. Sampliment eh. Ah, sini. Video eh, YouTube. Sayur kampung. Sayur. Ni daun apa ni, Kak? Ni daun singkil ke apa ni? Singkil, ulam eh. Tak ulam ada. Sambung ya, nak terlalu sini terbalik gitu ya. Ya, okey. Sabap. Ni Majidi mana ni? Panas bang, ni ayam ah. Panas ni ayam eh. Ha, 3.10 daging. 3.10 eh. Ha. Apa cepat dia dapat? 3.10. 3.10 eh. 10, 9 pun cuma 1. Pasar pagi ringgit eh, Jumaat eh. Kebab. Mari tiap malam pagi. Jumaat pagi. Kacang rebus ada. Okey. Okey. Ayam goreng. Panas-panas ni. Ada dua. Ayam ni kamu dah. Cok paku RM3. Ah, kak jual YouTube kan, YouTube. Ucok paku. Popcorn. RM1 ke? Ah, popcorn RM3 bang. Ni ada batu bambu lagi. Tu bambu dia. Bambu sekotak ni RM3. Sekotak RM3 eh. Okey. Cincin eh, bagai cincin ni. Design hey, Tuan Ji di YouTube sikit promosi eh. Sure, Manji eh, jual sayur.
Kasut eh. Sandal. YouTube eh. Jadi promote sikit. Gang Sirun channel. Accessories eh. Kak, emas ke apa? Ya, emas Korea. Boleh tukar. Emas baru. Emas Korea. Ah. Celup eh. Tapi digadai jangan. Oh, jangan negara ya? Kita hidup sendiri, siap terima celup mas. Oh. Mari sini, mari sini. Mengalahkan mas 916, boleh pakai hari-hari. Boleh pakai hari ya? Dia celup ya? Boleh celup. Dia bukan... Kita celup dengan mas 916. Oh, dia. Dapatkan dekat Rengit. Berhadapan Rengit, dengan eh? Didis Pizza. Okey, Tuan Haji yang ni, cincin. Ini macam mana? Mata eh. Dari batu murah sampai ke yang mahal ada. Ha, buat. Kalau nak kahwin pun boleh. Boleh eh, boleh, boleh. Boleh. Mas Yulen bukan. Bukan eh. Tapi boleh pakai lah macam saya pakai. Okey, Tuan Haji. Okey, okey. Waalaikumsalam. Ayam. Sekilo bang? 9. Okey. Silakan, silakan. Kupang, kupang. Kupang. Ya, sekilo RM6. PRU eh. Okey bang. Handsome, handsome. Handsome. Ikan, ikan eh. YouTube bang eh. Ah, Sirun channel. Sirun. Ah, NGAS eh. SERON. Keropok sausage. Keropok sausage Kelantan bang. Kelantan eh? Lalu Terengganu. Ini Kelantan. RM11 eh? Tumpat Kelantan. Tumpat eh Kelantan lagi. Okay. Ada kalau di sini. Di sini punya eh. Yang ni semua Kelantan lah ni. Ini Kelantan, keropok Kelantan. Okey bang. Kelantan mari ya. Kelantan mari eh. Ekatira, soya. Air longan. Mikai. Eh bang. Oh YouTube kan. Ya. Yeah. Nanti cari pasar Jumaat pagi eh, Rengit. Abang satu putih apa hati lah. Jambu mana? Jambu RM6 eh. Dah murah eh. Jambu madu eh. Ha, madu lah. Oh jambu kampung eh. Oh telur pinang eh, telur pinang. Telur pinang ni dalam ni. Dalam. Jagung manis. Pucuk paku sini banyak eh. Ha, pucuk paku tak beracun. Ya, yeah. RM1 lah tu kak. RM100. RM100 eh. Telur pinang eh. Nak order, oh nak order boleh eh. 01. Ya. 69. 73. Okey. 4020. Okey. Cidin eh. Ha, cidin. Okey, Rengit eh. Pasar pagi Rengit eh. Kalau pindang. Ha, jagung mana dah? Ha, ni jaga eh. Jaga keselamatan eh. Apa balik. Tu bingit tak? Tu. Satu dengan kosin. Ini pasar Jumaat pagi Rengit eh. Ini apa ringgit ni? Ini RM4 ke RM3 lah. Oh. Apam balik. Roti John mini ada. Roti John mini. Mama John. Kebab. Pasar boleh dapatkan di pasar pagi Jumaat Rengit. Batu Pahat. Okey bos. Sochi Kori. Tengok adik ni jual apa. Tengok adik, buka. Di promote sikit YouTube. Buka, buka, buka cepat. Apa ni? Sochi Kori. Kori tu apa tu? Daripada apa ni? Ada ketam, ada daging. Oh, satu apa ringgit tadi? Ada RM1.20, ada RM2, ada RM1.50. Ini ada ke? Eh. Nombor telefon tak ada adik? 1-1-3-8-1-4-4-6. Okey. Sochi Kori. Okey dek.
Sekarang kita berada di pasar pagi Jumaat di Pekan Ringgit, Batu Pahat . Pekan Ringgit, Batu Pahat. Kita tinjau sambung balik. Sabar, kongsikan, like, subscribe dan share. Gerai buah. Anggur ya, dia tiup bang . Ni buah apa ni bang? Yang mana bang? Ini ni? Asam tundang. Sekilo apa tu? 18. 18. Nanti cari kat YouTube . Pasar pagi Jumaat, Ringgit. Okay, bos.